通过中医疗法艾灸，让紧绷的经络放松。Saya sudah sakit belakang ni dah 3 hari selepas saya buat angkat foot dengan operasi penyelamat. 很多都是腰痛、腿痛的，所以很高兴我们能够帮他们解决一些问题。前线抢时间救灾，身体的疲累有慈济人医会职工照顾。Tadi ada buat urut dekat tepi ni dengan bekam sini. Lepas tu leher pun okey. Tak ada rasa sakit. Tak ada rasa sakit dah. Saya dah boleh pusing-pusing macam ni pun tak ada rasa sakit macam sebelum ni lah. At least we can support the army group in this people way. Kasih dia pegang sikit lah. 各界贡献良善力量，让善的循环持续温暖。卖大爱良药组胡永雄选报道。